Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi sediakan buku teks kamu muka surat 27 dan tonton video ini dengan fokus ya. Sebelum itu sama-sama kita baca doa penerang hati. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wanshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Amin amin ya rabbal alamin. Baiklah. Siap sedia dengan muka surat 27 hukum ewa. Bila Ustazah sebut bermaksud ia adalah i taling. I pepet berbunyi Kalau i taling berbunyi a. Okey, kita pergi dulu. Kata dasar yang mengandungi unsur berbunyi ewa dan berakhir dengan suku kata tertutup hendaklah dieja dengan menggunakan huruf alif pada bunyi wa tersebut. Okey? Ustazah nak clue dia dekat sini. Yang pertama dia mesti suku kata tertutup. Tu clue yang pertama. Yang kedua mesti bunyi wa. Jadi alif tersebut dikekalkan. Okey, boleh faham? Sebab ia akan melanggar hukum yang sebelum ni Ustazah pernah ajar kamu. Nanti Ustazah tunjuk contoh. Okey, sekarang ni Ustazah nak kamu fahamkan. Yang pertama, ianya mesti suku kata tertutup dan ianya mesti menggunakan bunyi akhir dia menggunakan bunyi wa. Bunyi wa. Okey? Jadi alif tersebut jangan dibuang. Contoh dia, kita pergi pada muka surat 28. Okey, ejaan Jawi contoh Dewan. Dewan. Suku kata kedua adalah suku kata yang tertutup yang bermula dengan huruf W. Ni suku kata yang kedua. Wan ni adalah suku kata yang kedua. Suku kata pertama adalah D. Suku kata pertama ialah D. Okey, suku kata pertama bermula dengan i taling. Okey, syarat dia suku kata pertama i taling dan suku kata kedua adalah suku kata yang tertutup bermula dengan W. Ni kan? Ni kan i taling. Dan ini bermula dengan W. Maka jadilah dewan. Okey? Maka alif tersebut tidak dibuang. A ni kita tak buang. Nampak? Alif dia tak buang. Hidup semula. Hidup. Jangan dibuang. Lagi contoh lewat. Ni i taling. Yang ni pula suku kata tertutup wat bermula dengan W. Nampak? Alif dia tak buang. Lagi perkataan tewas. I taling. Suku kata tertutup bermula dengan W. Suku kata kedua dia. Alif dia tak buang. Lagi mewah. Suku kata i taling untuk suku kata pertama. Suku kata kedua W bermula dengan W. Okey. Dan suku kata tersebut adalah suku kata yang tertutup. Alif tidak dibuang. Okey, untuk lebih faham Ustazah tunjukkan kamu contoh yang Ustazah dah buat. Okey, ini contohnya. Ini hukum ewa yang hari ini kita belajar. Ni contoh dia. Dan ini adalah teknik biasa yang Ustazah ajar kamu. Apa dia? Iaitu apabila huruf A diapit dengan konsonan. Huruf A diapit dengan konsonan, maka A tersebut dibuang. Nampak? Dekat sini dah tak ada alif dah. Tu yang teknik Ustazah ajar kan? Sebelum tu Ustazah ulang balik sikit. Sukan. Yang first kali kita kena apa? Kita kena susun dulu. Buat macam ni. Kita kena kita kena keluarkan, jadikan dia kepada suku kata. Okey, bahagikan dia kepada suku kata. Ni Ustazah bahagikan suku kata pertama, kan suku kata kedua. Kemudian dah bahagikan kepada suku kata, kita padankan huruf. Sin,
S jadi sin, U jadi waw. K jadi kaf. A kita dah buang sebab diapit oleh suku kata. Diapit oleh diapit oleh konsonan iaitu K dan N ni kan konsonan. Jadi A tu kita buang. Okay, jadi A dah buang tinggal K dengan N lah kan. Jadi K jadi kaf, N jadi nun. Apabila dah selesai macam ni baru kita cantumkan, kita sambungkan. Sin boleh sambung dengan waw, waw tak boleh sambung dengan kaf, kaf boleh sambung dengan nun. Jadilah sukan. Okey? Okey, apabila hukum ewa dia tak boleh ikut teknik macam ni. Tak boleh. Sebab dia kena kekalkan huruf alif tersebut. A ni mesti kekal, alif mesti ada, tidak boleh buang. Walaupun dia diapit oleh konsonan. W ni konsonan, N ni konsonan, tapi tak boleh buang. Tak boleh buang. Kenapa? Sebab dia adalah hukum ewa. Okey? First tadi Ustazah cakap dia mesti suku kata tertutup. Dewan. Ni kan suku kata tertutup. Kenapa suku kata tertutup? Akhir dia adalah huruf konsonan. Ni N. Kan? Suku kata tertutup. Okey, itu yang pertama. Yang kedua tadi Ustazah cakap suku kata pertama mesti italing. Nampak italing? D. I kan? Italing kan berbunyi A. Ni D. Okey? Kemudian suku kata kedua mesti suku kata tertutup. Ni suku kata tertutup dan awal dengan W. Ni berawal dengan W. Maka alif dia, A dia kita tak buang. Jadi kita tukarkan ke dalam padanan Jawi. D jadi dal, italing menjadi ya, W menjadi waw, A jadi alif, N jadi nun. Dan kita sambungkan dal, ya, waw, alif, nun, dewan. Okey? Boleh faham? Okey, kita teruskan. Hukum ewa juga digunakan untuk perkataan iwa. Okey, ewa yang italing tadi juga kita gunakan untuk perkataan iwa. Apabila ada bunyi iwa, suku kata pertama dia dan wa suku kata kedua dia, maka tak boleh juga buang alif. Contohnya jiwang. Ni nampak I. Ni kan I, nampak I. Suku kata pertama ji, suku kata kedua wang. Jadi ini I, yang ni W kan. Tadi saya kata I, wa. Tak boleh buang alif juga. Ni contoh dia jiwang. Tak boleh buang alif. Nampak? Iwa. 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 Tak boleh buang alif. Okey? Ingat dua benda. Pertama, ewa. Yang kedua, iwa. Ewa, apabila suku kata pertama dia, samalah bila Ustazah sebut ewa bermaksud iwa juga. Sama ewa dengan iwa sama. Maknanya italing dan juga I. Okey, yang pertama suku kata pertama dia italing ataupun I. Yang ni D. Yang tadi tu jiwang, maknanya berbunyi G. Okey, suku kata yang kedua dia masih suku kata yang tertutup dan bermula dengan W. Samalah juga yang ni tadi. Bermula dengan W juga. Nampak? Bermula dengan W. Maka alif kita tak boleh buang. Baik, seterusnya kita pergi muka surat seterusnya. Muka surat 29 ni adalah contoh-contoh perkataan yang menggunakan hukum ewa ataupun iwa yang tadi tu. Inilah contohnya dewan, lewat, tewas, menewaskan, mewah. Ni contoh-contoh dia. Kamu boleh baca sendiri. Okey. Kita terus pergi kepada latihan kamu. Sedikit sahaja latihan kamu yang Ustazah nak kamu buat di dalam buku tulis. Boleh buka muka surat 31. 31 yang ni. Yang atas ni yang atas ni. Okey, Ustazah nak kamu salin dan kamu masukkan jawapan yang sesuai di dalam tempat kosong. Itu sahaja.
Okey, terima kasih sebab menonton video ini. Ustazah harap kamu faham. Jika kamu tak faham dan nak tanya lebih penjelasan, boleh sahaja WhatsApp Ustazah. InsyaAllah Ustazah akan jelaskan. Terima kasih. Assalamualaikum.